Wadah set. Tes, Itu untuk tes, ini sudah. paling hilang di recordingku tadi, waduh. Bitch, Yes, aset, wadah set. nyaman. Gila, gila sejam deh. Sejam deh. Sandi deh. Kan ya? Ekel. Oh, Ekel. Kenapa? Jadi tero. Dapat keluar. Jalan. Penyelawan apa yang merah? Kal? Mana jalannya weh? Tidak, berjalan, basah ni berjalan. Wih, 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 dindingnya. Eww. Yes, tadi JJK. What the fuck is that? Wih, apa tu? Wih, JJK gila. JJK gila. Hai Kak Sahibul, bangun. Woi, woi, woi. Woi, woi, woi. Napa ya? Napa ya nama Pandoh Brija? Wazir Fahab, Wazir Fahab. Takil Zakaria. Ada poin. Zayani, Zayani. Ya Allah. Woi. Ya Allah. Zayani, Zayani sabar. Zayani, Zayani. Ya Allah, Takil sabar, Zakaria. Zayani, Zayani. Sabar, iya sabar, iya. Ih, mata ya Allah, ya Allah, mata. Ya Allah, mata beri. Ih. Wah, wah, wah. Keluar. Aku tahan laju ya, aku tahan laju ni, aku spam ni. Ya Allah, aku tahan ni. Sakit tanganku. Aku spam tangan kanan dia, paloi. Anjir. Aku spam lah. Ya Allah. Ya Allah, sakit tangan gua, sakit tangan. Yes, alhamdulillah. Paling vibrate tangan dia. Larbi. Oh my god. Apa ni? Where are you guys? Aku clicking. Aku clicking. Sabar. Aku clicking. Sorry. Oh, sorry. Masih bohap, Sif. Sabar. Aku legging. Ya Allah, gua hitam screen, Bu. Consume a delicious. Hah? Siapa? Eh, mana chef? Mana chef ya? Hello, di sana. Starting point sudah depan-depan. Apa ni? What's this? You were everything here, holding whatever it takes to consume a delicious soul. What? Tamashi. Oh, dapat tapok lah. Orina tapok. Mana tapok? Mana tapok? Ni lah, ada toilet. Oh, wait, shit. Dia main yes, lah. Apa yang suruh apa? Oh, no, larve. Excuse me. Come here. Apa? Wih, ada tadi yang suruh bagi makan larva ya, entah mana. Suruh aku nak larva. Larvi. Ini sama dia no. Bagi larvi sekarang apa kah? Ane. What is this? Oh. Hah? Apa yang? Wih, dapat pas lah. Kal. Aku dapat pas arahmu. Wow. Oi. Wow, aku dapat pas lah. Wow. How do you pass this? Aku I already have one. Entah, aku sekalinya apa tadi? Big Survey. Makan ya. Mana kan pas? Kemana kan makan ini? Entah. Untuk selamatkan kamu kah? Wih, apa tuh? Wih! Ya Allah. Oh my god. Ayo pandai naik sendiri. Oke. Larve ini bagi ke mana weh? Mana kamu jumpa? Mana kamu? Arah siapa kata dia? Mau mana? Weh, bunyi apa tuh? Bunyi apa tuh? Aku mati. Sana bunyi. Aku mati. Di mana ya? Siapa nih? Udah tau. I hear something. Ada kayu di jalan. Wadah, ini kawasan. Kira, okay, Kira, you have to watch the batu aneh. Kesel, you jalan. Macam apa tu? Mungkin lah paling patung. Kau bisa lihat patung tu. Kau bisa lihat patung tu. Supaya dia bergerak. Oh, tapi kalau kau lihat, kau bisa lihat lah. Apa Zak? Apa? Aku. Aku melihat sini. Nampak dia. Dari mu betul.
Wait, she's like... What the fuck is going on, man? What? Yeah. Huh? Kemana? Does that mean dia bergerak? No way. No way, you're so close. No way. Mana kamu, Astag? Kurang ajar aku. What is going on? Huh? Apa? Puja ko wala. Berapa kali ko panggil ko? Berapa kali ko mau? Pagkakas ko. Aku yang mati. Sudah nyaman. Apa kan? Berapa pengingin dapat aku? Aku berbalik kan dipanggil kau. Udah kau belain aku. Kurang ada. Aku ada. Kurang ada. Aku udah dengar. Tapi aku disangka masih. Aduh. Kau pun cuma siapa? Bila lagi tu, ada kah? Dah sip. Kali ni betul tu. Raket, timingnya tu lagi. Si muda, muda cuma. Paling. Alam dia nanti yang mau melayan aku. Usip. Bisa. Kenapa aku nampak aku nampak aku? Tidak di mana betul. Bener bener ya, nyemang ketawa ke si Zakadut ya. Gue mau... Paling gak sih, Zakadut. Hello, Kal. Budok kok mas. No, aduh. Lagi na. Paling. Expert sudah ketawa, budok. Aduh. Indah ku mau ada yang pegang benda tuh ya, Begali ya. Mana ni lo? Wow. Paling datang. Pet kan buat apa kan ni dulu? Apa yang suruh buat ni? Mission ni apa ni? Disuruh bagi makan something. Atau siapa tahu? Aku jumpa sudah larva kan dibagi makan atau. Tapi apa yang di mana aku bagi makan? Ya tanda tahu tu. Ataupun aku tak tahu tu. Sesungguhnya aku trauma pasal larva tu makan aku tadi. Wazif ni pun tak. Really? Larva tu makan kau? Ya makan kan? Mana je makan? Bukan. Tanya kau kena bubut kah? Wow! Indah tapi tadi. Kurang ajar lah ni. Sana pulang yang main-main. Hai. Eh? Oh? Oh? Eh? Hai. Hai. Wih, itu ada larva. Mana? Tuh, sana. Wih, kanan. Sana boleh. Wow, syok. Aku bangun. Aku trauma lah kan ngambil benda ni lagi. Bigali lah. Wih, boleh ke sebelah asyok je. Ada lever. Oh, turun sini, sana. Tano. Zak, kalau ni kan Zak. Wow. Ih, gali larva ni. Sumpah aku gali. Mudah benar. Ih. Bergerak lah ya tadi, paling. Sana kan nih, ani kan. Wih, bergerak ah. Sandi. Kal! Wih. Wih. Boleh, wih. Oh, boleh buka salah kah? Wow. Hai, Kal. Wait, what is this behavior? Hello? Nah, siapa di, siapa bagi aku larva? What the hell? Batu, bergali. Nah, di mana yang bagi? Itu aku nak tahu. Zak, depanmu tu Zak. Apa tu? Bunyi apa tu? What was that? Aku kan robot. Aku melihat Zef. Hei! Sini kameran. Di situ bugar aku dulu. I cannot. Kenapa bagi benda ni? Entah. Ini benda ni. Arah mana kan bagi benda ni judul? Kita pun dah tahu tu. Sana wait, kan? Wait, ada mat larva sendirinya tu. Oh, larva tu sendiri banyak. Ada tu apa tu? Ujung sekali ya. Oh, larva tu sendiri banyak. Ya tak, aku naga ni. Larva ni kan dia perlu. Eh,
You have to be fast. Kenapa larvanya ada pak? Tu pegang sendiri. Pasal dia sudah di set lah. Malam. Larva spread. Kau cek arah inventory. Aha. Ada tu larva spread. Set arah mana lo? Oh bah. Bagi arah mana dulu? Yang ujung sekali ya. Dia ke mana? Bising je larvanya. Katalah soalan ku. Wow! Kalau aku lihat kau, kalau aku lihat kata kau jalan. Bah, coba lihat. Mana? Larvanya bergalia. Aku tak mau pegang. Mana tu je larvanya? Larvanya pergi ke mana dulu? Eh, kejut ke? What the fuck? Wando. Hah? Woi, woi, woi. What the fuck? Oh, larvanya pada bunuh. Ah, oh, iya tu. Soal, nah, persoalannya. Enggak, soalannya bagi dia mana dulu? Enggak ada tu monster hujung sekali ah. Monster? Oh, hujung sekali ah. Ada monster macam aras belakang. Sebelahkan. Ya, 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 ya. Oh, maaf. Aku baru tadi nak lengap. Aku boleh call Zif. Zif! Sebab itulah aku teriak-teriak panggil si Wazif minta tolong tadi. Kena makan. Nah, masalahnya kena aku. Dalilah kau mati. Twisted badannya. Aku tiga larva tu lagi ya. Gali aku sudah ni. Cukup sekali. Anyone dapat ikan aku kah? Mendapatkan ni? Tidak. Andang pandai naik sendiri. You naik sendiri. Eh, you stay away from my friend. Sini, Zef. Sini. You come with mana, me. Kemana, Jujuk? Mana? Dah, sebenarnya kau tidak aku melihat. Kau dapat lihat kan di ujung atas? Tuh, ada something besar sekali ya. Kamu di mana? Hello, turunnya sudah. Ujung sekali, Zef. Kamu di mana? Oh. Aku, I'm watching you, bitch. Oh, come on. Nina. Okay, kalau siapa bagi aku direction? Okay, I got it. Kenapa Oi, dapat merah terus? Oi, kenapa merah terus ni? Hello, ada merah. Gila, pandui. Jeff sini, Jeff ada satu. Aku melihat ni. I'm watching everyone. Ni depan kau ni. Ni depan kau ni ada ni. Ah, Nina. I'm watching you, bitch. Aku rasa lagi satu larva aku turun, eh. Bah. Yang dalam sekali tu larvanya, yang tadi masuk zak, kuzul ke sana. Tapi ada statue lah. It's okay, mana jalan saja. Where you at? Aku melihat. Aku ingin. Di. Ma, ya nak yang aku pergi, ma. Mana kau zak? No? Aku di bawah, anu. Tower. Bawah dari tower. Ni nak. Okay. Oh ya, gaku. I'm watching. Kau ambil di mana? Kanan, kiri. Oh ya, di lampu lah. Ada dua di. Kita waktu saja mati-mati kui. Stay away from my friend. I'm watching you. Patu nak ujung sekali. Ada kalau rupanya dah. Ini. Kali apa aku buat ni? Tuh, dia berjalan. Kemana? Dia berjalan. Kamu bilang larva kan sih, dah? Oh. Balok. Balik aku ke larva mana? Kemana? Tuh, ujung-ujung sekali. Ujung-ujung. Tuh, kiri. Kirimu. Ah. Ada tuh, kau nampak lambang. Kanan. Kanan. Ah. Mana? Bel nih, kan? Ah. Ih, gali pun larva. Gali pun larva. Gali pun larva. Apa? Aku jauh sini. Wow. Ibu tu pergi. What the hell? Church? Okay guys, kita ke sana guys. Eh? Woi. Habis dia. Curse zone. Apa ni curse zone? Sev. Excuse me. Sev. Sudah. Yuki. Yo! What the hell is that? Apa tu? Wow, dah mati ku, ya Allah. What the hell? Pandai terkejut ke. Ibu put, hey girl. Apa ni? The Flourish Lava kah? Wow. The Flourish Lava. Berapa kan ni? Oh, I think I know. Cuma nak. Solve like this. The Flourish Lava. Nina, laluannya. Oh my god.
Okay, asal anda sudah. Okay, faham. The floor is lava. Ini lah. Careful. Mati. Laju paling. You mess me. Bukan, bukan, bukan mati. Aku Google, aku Google. Oh, mati. Bagus. No, paling dapat apa? Save. Always save. Lagi nga, sabar ah. So you made it this far. Consider this your last player till you meet him. Anger the spirit here by stealing their treasure. Keep in mind, the spirit is the key. Okay, the spirit is the key. What are you? The spirit is the key. Paling banyak statues. Huh? Kerja apa lagi mas eh? Eh? Paling eh? Eh? Mana dapat pakai no lantern? Eh? Eh? Ah! Belakang mozak. It's just bonus to oh, alien. Zak, come here. Mood. Jangan lihat belakang. Zak, come here. Belakang mu tu Zak. Literally belakang mu tu Zak. Zakia, are you awake? Zakia. Woi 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 mati kok. Woi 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 si Zakah hilang ah ya Allah. Ya Allah si Zakah. Macam apa? Oh my god. Wake up Zak. Naya. Zak, aku tak tahu kenapa ya. Zak, jangan cuma ni Zak. Gila ada dua ni rata ni Zak. Sekejap. Sekejap. No hilangnya ya Allah. Woi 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 apa? Woi aku rusak terus legging hitam berat is langsung dari apa? Hello. Woi. Woi, aku terkeluar sia. Woi, aku langsung hitam apa ni? Woi, apa ni? Aku terkeluar dari game. No, rejoin. Oh, ada bilon. Wow, ada bilon. You can rejoin the zone. Para okay. Ayo, masuk balik mimic. Omo. Wah, ada achievement lah. Yang paling layak. Benar. Kenapa naik lah? Screen ku gala. No, cute. Okay, what the fuck do I do? Rejoin. Ah. Aku di sini sudah. Siapa ndo? Siapa ndo kena bubuta? Aku kah? Gue. Ramai bubut. Patut nah, kau... Mana kan? Ani ceri apa ni, O? Mana aku tahu. Ni aku arah batu, Azif. Zif, ambil aku, Azif. Zif, pick up aku, Zif. Kau suruh ambil kau ke mana, ni? Aku ke rumah dulu. Ni aku atas. Sebar. Zif, pick up aku, Zif. I cannot lie like this. National lantern painting mustache back. Pen? What? Zif. Apa? Pick up aku, Zif. Aku tuh stuck lah. Kau pikir aku udah stuck. Oh, karena kan gila liat noy nge. Noy nge, banyak kena bubut nih paling. Total. Paloy! Wait, are you seeing what I'm seeing? Kenapa rumah hatu macam shining? Rumah mana? Rumah hatu macam heart throbbing, no. Apaan ku cakap nih? Apa sih throbbing? Bodoh kali. Nggak, yung macam throbbing warna purple. Purple shining okay. clipping. Weh, tapi kamu di mana? Aku ada start point. Aku masuk dalam rumah sekali karena teleport. Zeki, mana sih Zaknya? Can you help solve me this? Di rumah. What, guys? Rumah. Atas. Kali aku di rumah sudah. Atas. Hilang sudah shining. Help me to solve this. Woi. Kajut ke? Aku pandai teleport kemarin. Tuh nah kamu ah. Wih, belakang kamu tuh. Bergerak tuh. Belakang kamu tuh bergerak tuh. Hello, butterfly nya mau. Paling ya. Tuh ah, rumah ha. Aku terus ke kaulon. Hello, mana kamu? Tuh ah, tuh rumah ha. Bergerak. Wazir ke dalam mata?
Pen sudah. Butterfly-nya nemu tak kena. Okay, butterfly. Oi! Awas Zif punya dalam mata. Oh, damn. Hello, butterfly. Yo. What? Apa? Eh, sekejap eh. Wait, kajak. Aku tanda serba. Komisi laju. Komisi laju ke soft ni? Komisi laju ah. Hello. Sama apa? Telephone hawk. Ada tu bikin soft. There's something you must do. Komisi laju. Seorang saja masuk kan? Seorang saja. Seorang saja, seorang saja. Seorang. Traditional lantern alien. You need to be fast. Oh. Oh, fuck. Kayaknya nampak. Dapat di zoom ke benda ni? Alien. Kawan ku teh. Oh, eh mati kok. Mesti laju lah benda ni. Mesti laju. Kalau kau lambat-lambat aku tu. Damn, iPhone kit. Damn, son. Among Us. Hello, Among Us. Ada tu Among Us. A box, Among Us. Bodoh, aku tak-takan saja. Salah tu juga. Beb. Hai, Beb. Beling. Where do I go? Aku masih solving yang di sini ya. Payah eh. I see you from here. I see you. Hello. Telefon. Hello. Hello. Sisa masih di jamban. Kal. Mau ngajar. Ngikut aku kok. Mati. Hello. Okay, aku masih sini ya. Okay. Can yes. Open it. Yes, alhamdulillah. Yes, go. Hello. Satu solve. I already solve one. Fuck hello, laju je. No, Aikal. No, paling diikutnya Aikal lah. No, Aikal. Boleh dapat tunggu aku. I'm watching you. Eh? I'm watching you. Boleh aku. No? Zak. Kena bobot lagi tu, Zak. No? Weh. No? Gimana ni, weh? Aku stuck weh. Zif, dekat tu Zif. Dekat tu Zif. Jangan kemari Zif. Patung itu milik aku Zif. Sana aku Zif. Menjojo. Tapi kena bobotnya. Kau kah Zif? Aku yang kena bobot. Ya Allah, Zif mati ya Allah. Paling mati terus. Hello, dicangaknya Zif. Paling dicangak. Siapa yang kena bobotnya kan? Benernya aku. No, ada lagi ya seorang. Nah beraya patung tu membuat aku kali si Wazif ngomong di sana. Ya, itu juga. Apa? Dah ada lagi sekong dah dek. Ada yang membubut. Tu sana satu. Beb, kau sudah sini ya, Beb? Mana lah, mana aku loh. Let me. Kalau pun dapat, kau teruskan. Hello, Wazif. Nah, tapi aku tipi ya, cuma boleh. What? Hello, kita aku tak lah, kitanya kemari ya. Mesti seorang saja lah dalam rumah tu. Oh, itu ya. Dia boleh ramai. No, Wazif kena bubut lah. No, Wazif kena bubut. Paling. No? No, stuck di sana. Bunyi ber. Dia dapat? Tu, ya kena bubut lah. Mati. Mbak. Yang ni tadi jadi apa yang ni? Tadi ni jadi cemani. Butterfly sun symbol alien. Butterfly semua sudah kami soft kah? Ada lagi yang dapat balon bersoft kah? Ada tiga kali lagi. Ada dua kah? Gimana? Ada tu rumah. Kerumahan. Bah ngam dek. Yang kamu agak depan kami ni sudah? Entah, collect lah. Collect atas kalau ni ada orang. Kalau ada suwazif kan aku lah. Kalau iya, kalau ada orang di rumah tu, anu well, tenang titik. Yap. Ya ni. Aduh. Ya ni. Ya ni sana ada Haikal tu, ya ni. Yes, I know. Lantern. Ni lah. Bukan. Mati ni. Mailbox. Gila. Nampak. Oi, jangan kacau kawan kau. Aku. Wah. Tak.
Anong bagdam mo? This horse to lantern. Allah. Di mana lagi kan rumah ni? Oh my god. Ya ni. Oh shit. Where I am, guys. Dawa, yang punya ni tu dapat di zoom, aku dapat di zoom saya bah. So hard man. Aku mau zoom. Zooman rumah tangga. Zooman. No, paling semua bubut aku, ya Allah. Ya Allah, ya ni. Ya Allah. Kena toko di mana ya ni, semoga aku selamat ya ni. Ya Allah. Yes, katana. Kembang bulu alai. Sial. Ya, sial. Fly. Mana gila? Butterfly. Fish. Working lantern. Allah mati lagi pemanjaran. Japanese stone lantern. Mati juga nih. Bro, laju juga. Bawa yang. Ada tempat rumah ini banyak kah? Apa kan? Ini aku nampak deh. Mesti seorang saja kan? Nggak boleh ke banyak-banyak? Nggak boleh. Dapat dapat seorang di rumah. Kalau kau ramai, kalau kau ramai kena tipu. Betul kok ni. Siapa tadi sana tu ni dorang? Tu was depa. Dah lama. Okey lah. Okay. Apa tu? Cuba aku cek itemnya nampak ke boleh? Mailbox horse. Wah, deh mati balik. Aku duduk diam je lah. Mental ke? Coba aku kejamban kejap. Nah, paling. Ia pun kejamban. Traditional lantern duck. Apple. Fish. Rubber duck. Apple. Painting. Hawk. Mana hawk ni kan? Bah, gila tu. Babi. Oh, tu kau. What the hell? Ah, kau beli. No, Zep. Kalau timbul belakangmu, Zep. Tap ya, tekan ya. Ah, iya kan? Yes, yes. You can. Tap bah. Hello, aku cek. Nara pun tadi tap. Zep. Kau tekan ya. Enggak, kau tekan saja ya. Supaya ya, ini kacau. Oh, tapi mesti apa? Mesti laju kah? Oh, mesti laju lah. Shit. Yep. Nah, mati juga. Shit. Lambat gitu. Love girls, we're in and out of love. We're vulnerable. Don't forget that we were tough. Yeah. Selamat tinggal, guys. Prabis. Patut aku duduk. Oh, dapat tak? Oh, cuma tu punya. Ada dapat masuk ah? Aku di atas ni punya. I'm a material type. How dare you look at me? Very condescending, do you want to? Siapa ni? Siapa sebelah sana tu? Aku di batu. Sama aja, aku pun di batu, Zak. Okay, yuk. Zilla, no. Crash. Come on, boys. You can do it, boys. Come on, Wazif Wahab. Come on, Haikal Sahibul. Come on. Woi, woi, nama aku tu. Nama Fai. No. Let's go, let's Ayah, go. Ayah, nak. You punya ni. Kadang-kadang nampak. Woi, woi, woi. Kena tampu kau ngajar. Oh, sunscreen ber, bodoh. Itu banyak. Dia lagi berbarang sana boleh kok. Sesungguhnya aku tidak suka patung, so aku tidak dapat bergerak. Ouch. It's just kau kadang terdapat tekan benda. Some of these guys. Cepat dong. Oh, kau punya. Hai.
Haikal. Hah? Si Zakiyah sebelahku kah? Bukan. No, kenapa buta? Ya Allah. Ya Allah, Haikal saya pula. Eh, bergerak masih patungnya. Oh, James. Fucking shit. Woi, kan habis barang nggak? Harap rumah. Really? Kan habis yung barang nggak? Oh, nada kena reset. Woi, kan habis ke barang nggak? Rumah tuh lagi kan ada alam gibus. Eh, wow. Wow. I'm on top of the world. Nah, mantap the world. Oh, nah. Satu lagi tuh yo. No, nah. Satu lagi. Nah. Paling. Got the label type. If I say what it says, you will. Apa yang kita lihat? Mana satu? Nah. Kita bini-bini tahu karena carry saja. Dasar. Yes, alhamdulillah. Let's go. Alhamdulillah. Wah. Siap. Alhamdulillah. Satu siap, satu lagi nak tuh. Let's go. Wow, shining, shining Joseph sayapmu warna kuning. Paling nampak berapis. Let's go cycle cycle. Aku tercampur cycle dengan cycle. Sorry. Woi woi woi. Full name. Full name. Jangan Zip. Next Zip. Zip. Oh, ni siapa di belakang gua? Arah rumah. Cycle kali. Ada orang lain. Ntar pak masuk. Oh, iya, aku tunggu nih. Aku tunggu. Apa? Woi, mana? Ada di rumah kan, Adam? Nada. Macam si ada. Dah aku pusing-pusing. Wah, Zif! Tangan mati kau ke dalam. Apa? Kenaga aku. Ah, nampak. Apa? Ada, Nada. Mana lagi? Hanya aku kau yang tahu. Haikal. Wazif lagi. Mana lagi, yo? Nada. Nah, kadang ada tuh itemnya, tapi damai berhabis tuh. Kau nampak kamu flash berhabis. Paling pusing-pusing aja. Book apple food catchable. Book dah apple sudah. Food mana? Food kasut tuh, cuma kasut. Ada tuh. Kasut, ya, ada mana? Ada almari, almari. Ada aku tadi ada almari tuh ya. Almari. Ada tuh, tentang tuh, nampak tuh kaki. Ini lihat sini ya nih. Ini. Ah, mati tak kok. Satu lagi ya, nada barangnya. Ya, lagi. Oh my god. Lagi juga tempatnya ni. Bell. What? Japanese stone lantern. Cuba barang sana. Boleh kok. Gila, habis barang boleh mu. Oh. habis dia boleh buat. Gila. Dia lagi berbarang tu. Segala Godzilla apa aku buang. No. Segala Godzilla. Stone lantern. Apa Japanese ni kan? Oh. See this one? Hello, Kal. Hello. I bite. Aku gigit. Nunggu wajib abis. Wajib. Mana kan bell-nya ni? Bell sama Japanese tiga. Japanese stone lantern sudah. Oh, ni main. Aku jumpa apa kan tadi tu? Bell ke? Kan Japanese stone lantern. This one? Mana kan? Kan dilaju dari mu. Patung pun terbubut dari mu. Gitu bah. Mana kan bell-nya ni? Is it this one? Kelalaju. Mana kan? Depan sana. Material.
Dah kawan Zep ke batang. Alam, Bell sama Japanese lantern yang ada bah? Hilang mana? Japanese lantern yang warna grey. Grey. Yang sampai-sampai basar tu ya. Sampai-sampai basar. Kok? Alilah. Kok grey? Aku warna merah. Atau bergantung. Jadi. Atau bergantung. Aku bergantung. Ya. Nama ditekan lah. Double click. Tekan sekali kah? Dua kali. Nggak ada mau. Sudah. Main jam dan nih. Bidi-bidi ni noin. Hawa. Bidi-bidi ni noin. Tidak ada bidi. Patai, ya Allah. Ya Allah. Mana kan? Aku sudah takkan lah benda ni. Alin aja mau takkan. Semua aku takkan dah. Yang kau pegang ni apaan benda yang kau? Berijap cuma tang ini. Si Yani masih sana. Paling. I am unsure what am I pressing right now. Mana kan bini-bini? Oh, sebelah aku banyak. Sebelah aku macam nada. Gila, kamu melihat aku itu di sana. Tidak, gue. Mana kan ini? Setelah aku takkan bah, nada bah. Tinggal dua barang ada juga, ya. Halo, wey. Habis kali? Udah juga. Udah juga. Entah, tadi satu. Bini-bini gimana? Nak coba ya. Entah macam, oh, is it this one? Bukan. Ngapain? Gak ada ya? Sudah kutakan cuma ada. No. Abis dah. Macam hilang segala-gala barang. Bicycle. Bodoh. Abis lah nah. Nenang kutakan ni ya. Sal, sana tu kan. Minta tolong si Kal. Sudah kutakan langsung. Mana si Kal? Apa Kal? Hello? Itu barang habis ah. Ah, aku tahu teh. kau teh. Yang ada ah. Aku tahu. Pilih buah. Aku bukan main barang. Nih. Ini sudah saya coba bini-bini. Bini coba bini-bini ni adalah. Atau kabel? Bukan, padahal. Tak kabel babi. Jangan ku diam bat, hello. Kucing eh, glitch ke? Macam glitch. Woi. Cukup mati dulu. Tidak apa-apa kan ya? Woi, jom. Jangan DJ dengan aku, woi. Bukan. Patah wajib nih. Patah wajib nih. Coba masuk. Habis sebarang dah rasaku. Nggak teman lagi. Apa lagi tinggal? Bell sama traditional. Dan traditional itu tadi aku dapat satu. Apakah bell kan? Bell sama traditional lantern. Should be, entah aku tahu. No, bukan. Dah tadi kan rumah? Mana ada? Siapa kamu naik? Ah, nyaman. Mana depan kui timbul lah. Gila tu. Mana bel ni kan? Dia tato atau soalan tu? Cuba bunyikan giring-giring, ba. Ding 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 Bang, di mana kan bang? Gimana nih bang? Anak-anak juga dengan sayap-sayapnya nih.
Gitu ba? Sayap-sayapnya ni. Abdul ni kan. Oh, ito solan kuat tu. Mana kan? Aku random litakan dia. Mau tu ada. Sama. Tapi glitch ah. Cem ijam ku glitch. Wala, aku sih pusing ni dalam ah. No. Pusing ke mana kau tu? Nada. No. Kita yang. Habis kali. Dah jua. Pamati saya kulak, aku mulak barangnya. Hai. Hai. Ngapain hai. Mobilnya, what the fuck? Aku pun paham. Debat kan tidur pun. Kok di mana ya, Bang? Ayo. Enggak tahu sih. Saya juga enggak tahu. Gimana sih? Waduh. Esok kerja. Eh, Isnin tu juga, aduh. Ya Allah. Tetaplah. Aduh, hari paling banyak additional ni, Zara aku ni. Ya, tepah. Aku lupa kau. Asal jangan sampai aku banyak sisa sudah. Itu okay. Cukup set before kau search kau lihat dulu mana kan awak itu aku buat tu. Lampu pun ini ada bah. Sampai esok ini mainnya bang. Nerapat kalau masuk ke rumah ini nanang nerapat kap. Langsung nerapat tak? Gelap ah. Noh, sakit perutku balik kah? Ya Allah. Mana kan bell ini? Roger eh. Where do you put the bell? Mana rumahnya? Mana tu dah? Di sini, sini. Lalu perangku search. Pada lampung dah. Ah, kalau masuk kan langsung gelap ah. Kalau masuk, dapat lano bagi lampung. Kan? Wah. Sekejap. Nah, aku selalu berharap, guys. Jep, aku cari dia mana. Is there any there? Kalau aku terangkan perintah, aku macam pedas rasa aku. Oi, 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 nyangkut. Kabelnya. Famous question of the day, mana si Bell? Tinker Bell. Jep, Tinker Bell juga nyanyi. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Rasa kalau aku diam 5 minit, tidur pun aku ni. Oh, tidur eh? Sleep dulu, sleep. No. Shui jiao saja kok, shui jiao. Shui jiao? What do you mean, shui jiao? Aduh. Nada wah. Mana kan? Oh itu tuh. You can stop the timing. Come on. God. Where's the bell? Motherfucker. Bell. You see her. She's over in the corner. You can know her, but it's not a reason to see it as you. I bite, tapi muka ni ada. Oi, ada lagi semua jet. Apa? Hello, ada lagi semua. Allah, paling. Nah, aku. Kau kata orang rumah tu. Aku cari bel ni dulu. Roger sebenarnya kan bell ini. Tinker bell, tinker bell. Symbol.
Simbol. Oi. Oh tu na. Ya. Bel kota bel jadi mana paling damit berabis. Ah. Mana rumahnya? Tu depan. Depan. Dari dari batu ni kau nampak tu berlampu sana. Tu nak berkelip-kelip. Mana kan? Kiri mo. Oi. Kiri. Masa ni. Lu enggak nampak ya? Mana kan? Oh, dia tak nampak. Mana lah? Ah. Sakit badan kau masih. Apa? Kau pergi berak eh tadi? Ya. Very dah sakit parut. Aku nak tahu aku makan. Mustas. Lalu kena jumpa food ni. Pelaburan. Kamu di mana? Durang di rumah baru sana. Food mana oi food? Food. Food ada teh. Food, food di dapur. Ngam. Bukan. Dalam parutku sudah. Woi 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 angus. Woi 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 woi. Alhamdulillah woi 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 alhamdulillah woi woi woi. Okay, where next? Next, ada lagi rumah? What? Mana? Where? Where? I don't see it. Wakaranai this. Woi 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 mana ni? Pineapple apple, pineapple pan. My pineapple apple pan. No, ya ni ya, tinggalkan yang aku terus. No. Oh my god, guys. Apa guys? Wait, ada cave. I didn't know this. Ada cave. Hello, kau di mana? Ya. Yeah. Ada cave tu kan? Tadi Zak ada tempat tadi, ada tadi Zak. Sekali turun bawah ku, tergugur. Yan, tadi mu ni banyak ni kan? Sebelum aku tinggalkan kau tadi. Aha. Kali ada pokok basar berhabis tekan. Kali sebelahnya ada cave. Pokok basar sebelahnya. Ya, yeah, kau jalan straight saja after that. Wait, can I dapat trigger? Oh, dapat trigger. Puppets. Humans. You remind me of something. Perhaps someone. Kuna mo gara? I can't remember anything. Please help me. Oh, ini ka-triggernya. Paloy. Where the fuck do I go? What? I can't even go back up, can I? Found. Ada gua lah. Wait, ada gua lah. Wait. Yanti, I'm coming. Mana nak gugur? What the hell? Mana gua? Hah? Ada gua lah. Aku gugur. Wait, mana ya? Aku hilang. Oi, apa ni? Over and over again, you human finds a way to break the side. Wait, kamu mana? No, di bawah. Ni, di bawah sudah. Dalam gua. Oh, di gua dah. Sorry ya, Nek. Aku tu trigger sekali ya. Once I dedicate your guilty soul tu kan, it will serve a critical purpose ni kan. Paling yure. Oh, ni masa ni kuru ceritanya. Woi, lemari kat mana? Udah, udah, udah. Bisa. Fight her. Come here. Oh, Uban, palo eh. Uban, palo eh. Pergi kau dilawan. Akhirnya apa? Kompiden kuma. Hello. Cincu, aduh eh. Kau nak busun eh. Did I miss? Apaan kumpen tekanan-kanannya, bah? Oh, tu dah kena. Wih, tekanan tu eh, ragut. Jangan tekanan-kanannya, bah. Paling gila. Oh, miss. Komisi dah, komisi dah, komisi dah pan. Dapan berhabis, kumpen. Gila, nyawanya ni pasar berhabis nyawanya ni. Hello, miss. Tu nak, kalau kena cuma tu lah. Kalau tekanan, cuma tu, kumpen. Nyaman, miss. Hello, miss lagi. Hello, mengantul. Hello, miss.
miss lagi. Uy, miss lagi. Ya Allah, miss ganyap eh. Ah, nyaman ka na. I think it's better umban na pa na paniyo, Barsa. Kill, kana lag. The miss. Eh, pa kan. Miss lagi, ya Allah. Sini, sini, bini-bini, agak, bagi ko. Kita, depan-depan design eh. Aw, nyawa kulo. Nah. Weh, ambil kata na banyak-banyak. Oh, boleh ambil banyak-banyak. Kalau spare, terus simpan. Di sana. Paling ku buat cepat tu. Nah, umpan darah ku tu eh. Wow! Tiga kena limit. Oi, kamu mati tu kah? Oi. Epki mak dia benar bibinya. Balau tu. Tak kena tadi. Oi. Kurajar di DPS aku kurajar. Oh, nyoba aku sikit. I might die any time. You might die. Adoy. Ni, rekod ku ah. Nyawa ku sikit dah. Sama ni. Kok tu ya Allah, sakit bayan tak ah. Gila ni. Wui. What the fuck is this? What the fuck is this? Bangsat tawa. Wah. Wui. Oh, dah bisa ku teh. Oh. Kan ya. Wow. Hello. Wow, bro. Man. Relax, bitch. Tadi. Don't get it. How in the hell am I supposed to know? Uy, orang pakai komputer nih. MSS, bayi. Nyaman. MSS kau kan. No. Oh! How in the hell aku sebagi punya rootnya itu kan? Gak paham. Gitu pak. Apa merah nih kan? Bisa merah. Ada. Oh, wow. Hi Zep. No. Okay, hi. Nyaman. Lawai, kena kick. Masih hidup. Apa masih? Lawan. Apa pisau yang masih dikit? Surat cerita yang kantul lah. Depan-depan sudah kumban lah. Yuk deh. Apa kan dia dulu? Apa bibinya ni? Cuma nak nyium kan bukan? Woi, salumpan gitu. Apa kumpulan ikan? Aduh, sakit tuh. Aduh, sakit bibinya nih. Eh, bodoh bener. Sial, sana boleh miss tu kan? Itu kueran, padahal gak pernah matau. Sudah, jadi udah buat sakit, bodoh. Bocah. No, bro. Apa miss tu kan? Eh, lompat ya? Kalau ya setengah, nyawanya jaga tentacle. Paling... siapa umpan pelanting kanan kana? Nampak ku. Aku sial. Nampak ku deh. Nampak ku deh. Zau. Nah, lari. Tengah. Busi-businya. Wui. Busi-businya. What the fuck? Wui. Sikit. Ada. Miss deh. Wow. Semua pisau kamu ambil lah. Oh, mati ku boy. Mati. Mati ku, aku mati depan si itu. Depan aku. Depan si aku. Makin. Ya Allah, pusing-pusingnya tadi. Ya Allah. Oh, miss. Banyak miss deh.
Eh, bodoh. Gitu tuh, gitu tuh, gitu tuh. Gitu tuh. Dia punya itu random bah, itu tuh udah tau. Tau bah. Ada. Hey. Jangan melompat-lompat miato. Kalau ada pokok merah tuh kamu tuh siomban kata namamu. Ada nama apa tuh pokok? Cepat ya, harap ya. Damn. Ah, kemana tuh, Zep? Oke. Okay. Eh, iya. Mana tuh? Kan satu cakuman loh, kalau stay paling dekat. Sampai kau ke main. Umat ni atas bisa tu paling. Wuih. Eh, budu pusingnya, budu. Pusingnya tu. Umban. Aku mendekatnya beran. Jadi tagor. Makin dekat dah. Apa bah? Si yang mendekat. Kalau jauh ini demo tu benar. Yang mendekat. Ah, tu dah. Yang mana? Nah, lompat ya, ya Allah. Somersault. Gila, somersault tu benar. Apa yang terjadi? Somersault ya. Somersault. Gila. Gila, mistake. Mistake. Ada. Sakit. Paling cuma tu gua tek paling nyaman. Aku enggak sida lo. Kemana tu Zap? Kemana tu Zap? Nek. Apa yang di mana tu? Oh, masuk. Lihat dia si Beb. Paling semesuk ya. Ah. Mana tu arah rute tengah ha? Ah, itu sudah. Ya dapat. Mas Zak, terus ke umban nih. No, mati Zak, mati Zak, mati Zak. Wah, mati si Zak. Depan-depan, Bay, ya. Jadi, Bu. Ya. Sikit lagi, guys. Sikit lagi. Aman. Aman, Zek. Sikit lagi, Zek. Sini, tadi dua, tadi dua. Ada waktu. Mahal. Sini, sini, nyawa aja. Ambil tanah, lah, Cuk. Terus. Palu, ini. Kenapa dia dekat tanah, bodoh? Ambil, habis, ya. Nah, hilang, ya. Ya Allah. Mana tuh? Mitik, Cek. Ah! Ya Yolah, sama soal lagi! Yolah! Sama soal, sama soal kick ya! Penek. Sama soal kick! Baik deh. Mana kan? Dua. Bang, ala otom. Ah! Umban, ketik! Aku nada pick up, bodoh. Paling. Sama soal ya! Bodoh. Walk in a straight line. Wow, dua-dua dengan anak, nice. Nice. Yes sir, dua-dua dengan anak, yes sir, lawa. Sikiri kita! Lagi. Come on. Tik ya. Yes, sir. Uy, gila lah, good. Woy. What? Woy. Coba aku mau nyaman. Enter. What do we do now? Enter. Tu ada tatang arah. Arah pukul. Paling arah, paling arah pintu. Okay, guys. Kita lagi, guys. Siap lagi nih, guys. Sambung lagi guys, banyak lagi guys. Ya Allah, banyak juga. Battery ku 36 sudah. Ya Allah. Ya Allah, charging. Ya Allah. Nyaman, habis kah? Ya Allah, habis. I've been waiting for you. Ada lagi. Bagi lagi. Gila, rupanya. What? See you come to me for help. Ah, for help. Woo. Damn. Gila je giginya. Damn. I want your teeth. Wow. Naka. Yikikaerasero to iu ka. Doi.
Oh, doi saya. How doi? How doi? Jipun sama nuri Cina tu kan? Jipun sama Cina tu. Dui buci. Can you have your wish with and better price? Yeah, half your wish. Damn. Tempat on Earth will be limited, and I will only grant you this wish. If you complete my trial. What trial? Aku nak bergerak, kamu sih bergerak tu. Gila. Padahal aku dah tahu apa lagi ceritanya. Oh, Senzai yang jealous ni. Oh. Senzai yang tadi tu kah? Apa? Jealousy kan title yang. Oh, apa ni? Ini apa lagi ni? Bukan masak kan? Yang penting bukan masak. Ya Allah, lagi kah? Babi! Babi! Kutajar! Kemana? Ke pintu! Ada pintu lah! Ada pintu! Ya Allah, ada pintu, geng! Ada pintu! Buka pintu! Mati ke? What? Woi lari gah, babi. Hilang alih ke pelariannya. Aku terkejut, aku ke kiri, terus ada pintu ah. Paling, ni ada pintu ah. Yes sir. Paling ke kiri. Oh, sebab mati ah. Apa yang penting? Lari, gila, dan datang terus 3 orang mati, raga, triple kill deh ini. Triple kill deh, aku ngajar. Wah, mati. Siapa matian tuh lagi, Pali? Mana ya? Woi, di depan, what the fuck? Di depan sudah, you have to go, Syah. Wow, aku stuck. Payah ya. Hello, mana jalannya? Apa itu? Wow. Beb, jalan beb. You can do it, beb. Ini kunci. Jalan. What the fuck is this? Wow, apa itu? Oh my god, wow. Apa itu? Wow, jalan. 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 Let's go. Pandoi badar. Gila bodoh itu pandai. Kedengaran ku teriak stano tadi. Iya. Kedengaran ku iya. Paling kedengaran. Hello, beri jab berlari lagi. Kalau berlari lagi next time paling. Tokyo-in. Paling. Duh, apa ni? Senzai, is that you? Yure? Bukan Yure, masih Yure. What the hell? What the hell, bang apa ya? The real demon. Wow. Oh my god, last one. Wow, gila rakut jo. Wow, yes. Gila rakut. Gila rakut. What the hell? Rakut. Abis. Holy shit. Gila, handsome. Hah, bukan enggak? Wow. Wih, kacau connection, Lord. Yes, wih, rakyat gila. Wih, bentuknya semua. Yes. Habis kan? Yo, gila. Semua monster tadi lalui nih. Paloi, semua monster. Yes. Wow. Congrats, Zekis, Roblox. Paling habis lah. Amazing. Gila rakyat endingnya, shit. Oh my god, lawa. Damn. Lawa ya, gila. Paling damn. Survivor. Gambar dulu ya, ketep ya. Wow. Lawa, gila. Paling kiri, let's go. Let's go. Gila, lawa. Lawa, nice.
paling tukang carry. Kamu dua, kamu dua last carry, aku carry almost. Wey. Aku tahu mati. She's not tahu mati gini kerjanya. Woi, coba mati sih kerjanya. Woi. Woi, sakit deh. Paling. Bes, keluar. Tapi game-nya gigi, paling guys. Gila, tapi game-nya paling hard rasaku, hard banget. Oh, ini paling hard. Pasal, pasal bagiku banyak kali mati yang last kali. Aku yang banyak mati ya, gila. Alay, benar. Aku yang paling banyak mati, aku. Oh, Zau. Paling laki kau bawa dulu tadi, yang paling. Gila, fatigue-nya. Ih, stop-stopnya matiku tuh. Gila, aku tekan juga kenapa kau matinya, kau nanda. Apa aja? Paling lama. Berat deh, Sandi. Mak dek berat deh. Special thanks, Sandi. This is voice. GBP. Yes. My name kena nyaman. Kena mention nama aku, guys. Special thanks tu bunga boy. Lawa. Kena mention nama aku. Yes, sir. Anita yang ketiga ni. Yes, sir. Alah, Gupner sudah. Nama awal kamu dua keluar. Paling awal. Robert ah. Kamu masih bisa tunggu. Gila, ragu monsternya ini semua. Damn. Jangan ada lagi continuation ya, habis dah kan? Duh. Yes. Habis kan, dah lagi kan? Aku tinggi clipper dulu. Gila. 10. Aku tinggi clipper.